Did I kill you today? No! Sabah, sabah, sabah! Oh, yes! Assalamualaikum and hi everyone. I hope you guys are doing well. So hari ni kita akan main The Ring Academy. Okay, nak tahu pasal game ni, kita, yang I tahu yang kita adalah seorang pelajar baru dekat satu sekolah. Apa nak jadi lepas tu, kita akan tengok dalam game ni. But sebelum tu, if korang belum subscribe, make sure korang tekan subscribe button. Dan to those yang dah subscribe, terima kasih banyak-banyak. So tanpa membuang masa, jom kita start sekarang. Okay korang, so kita akan start sekarang. It is time. The day has come. Time to go to your new school. Okay, kita baru masuk sekolah sekarang. Okay. Ni ke sekolah kita? Ni? Sekejap eh, kita tengok dulu. Okay, ni ada bas sekolah. Kita lari laju. Berat betul tapak kaki ya? Okay. Sekolah kita agak besar juga ya? Kita lari ke? Okay, tak apa. Penat ya berjalan macam ni. Okay, so sekarang kita nak masuk. So you are the fresh face around here, huh? Okay. Well, welcome to the Ring Academy. My name is Sir Circlius. Your day will look like this. Macam mana tu? First off, I will introduce you to our rules. Don't worry, it won't take long. Okay, so sekarang dia nak kenalkan kita, nak beritahu kita pasal syarat-syaratnya. Introduction, apa tu? Tak boleh baca. Exam. Okay, next. Next, you are in for some hand bending question signs with Mrs. Chuck. What's which? No. Okay, then get ready to bust a move with Mr. Do. He is all about the dance floor. Hope you have got your dancing shoes on. Okay, so sekarang dia cakap kita akan pergi ke kelas. Kita akan jumpa dengan Mrs. Chuck, Puan Chuck. Dan dia cakap kita akan, lagi seorang itu Encik Du. Lastly, rumor has it. Ooh. Our Principal S got a little test line up for you. To see it, you are a worthy student. Akhir sekali dia cakap ada rumours yang pengetua kita dah prepare untuk kita ujian. Okay, untuk tengok kita ni betul ke, berbaloi ke kita jadi student dia. So, but, sekejap, I habiskan tu. But enough dilly-dallying. Let's make a, apa tu? Let's make a killer first impression. Killer? Hey, jangan lari. Okay, sekejap. Kita boleh masuk. Introduction. Aha, bunyi macam bell kat sekolah. Ya, ingat kat kantin. Press E to choose the arrow direction and let go E to choose your throw strength. Okay, mari kita cuba. Okay. Sorry. Oh no, you missed. Press R to get back. Okay. So first kita aim. Woo! Sekali je masuk. Sekali. Oh, tekan R lah. Kali kedua. Whoa, I'm good at this. Nampaknya I ni macam,
dengki, ya. Dia dengki, ya. Sekejap, kita aim. Fuh. Kelas. Oh, kita dah berjaya. Best, ya, kalau pergi sekolah, kena main game. Tak payah. Okay, first lesson. So, kita akan belajar, ya, sekarang. Apakah? Okay. So, 1, 2, 3. Oh, masuk! Oh my god! Apalah, I ada good luck hari ni. tak boleh tegur. Eh, lagi sekali. Aduh. Okay, jap. Okay. Okay, kita akan try lagi sekali. Aduh, terjauh lah. Jangan berubah, eh. Jangan berubah. 1, 2, 3. Aduh, sampai bila ni? Ha, itulah, tegur lagi terus. Sekejap, eh, korang. 1, 2, 3. Ah, sakit lagi! Girl? Ah, masuk pun. Yang kedua. Masuk terus. Cantik. Oho. Inilah Puan Kapo. Mr. Shark. Allah, ujian. Ada timing? Tak ada. 11.02. 11.12. Salah. Patutnya belakang tu ada dua kan? Dua, dua. Satu, satu, dua, dua. And sebelah sini. Satu, satu. So, 1, 3, 2 patutnya. Okay, mari kita cuba lagi sekali. Salah. Aduh. Sikit lagi. Masuk. Kita dapat betul lah. Salah. Can shark swim backwards? Ni mesti tricky. Tak boleh ni. Eh, salah. I tertekan. Eh, tak. I tak masukkan. I masukkan salah. Oh, betul lah. Of course. I ingatkan dia nak scam kita. Do books read us when we are not looking? Hmm. Haa, ni ada. Eh, salah. Tak boleh lah. Dia mana baca kita? Oh my god, terkejut. Tak kelakar tu. Serius tak kelakar. Gitu je dia keluar. Cepatlah. Apalah ini, asyik tak masuk je. Okay. Tak kelakar, ya, dia ni. Jangan cakap kita mula balik. Aduh. Okay, kejap. I nak aim terus. False. Okay. Soalan kedua. Kedua jawapan, eh? Oh, jawapan dia of course. Tadi I dapat betul kan? Padahal I salah. Jawapan I salah tapi I ter-aim salah. Okay, ni betul. Okay, apa, eh? Yang next saya tak ingat. Do books. Okay, ajak don't be silly. So, jawapan dia always. Ya ke? Bila masa pula? 1, 2. Nasib I kan? 1, 2, 3. Okay. Ni betul, ya? Yang kedua. Eh, soalan keempat. Did I kill your dog today? No! Sabar. Oh, yes! Korang accept balik. Tak apa. Korang accept balik korang. Okay. Aduh, kenapalah I tak tahu jawapan dia. Okay, ni salah. I kena fokus, ya. I tak nak buang masa jawab ni. Okay. Yang kedua. Yang kedua, jawapan dia of course. Jawapan dia of course. Aduh. Yang kedua, jawapan dia of course. Dia macam bagi hint tau dekat atas tu. Tapi kita boleh percaya. Kira-kira. Okay. Okay, yang ketiga. Tiga, of course juga. Cantik. Cantik. Yang keempat. Yes. Jawapan dia yes. 1, 2, 3. Sabarlah. Aduh. Makin jauh. Okay, buat sama. Dia ada pistol, guys.
did I enjoy immediately? Cepat. Immensely. I nak cakap every second. Immensely. Immediately. Apa jawapan seterusnya? Mrs. Chucks. Aduh, I tak ingat jawab apa. Oh, betul. Bye. Sebaik dah tak jumpa dia. I don't wanna see you again. Kelas seterusnya. Okay, sekarang pukul 10 pagi. Kita ini je ke yang kita akan buat. Okay, tak apa. Janganlah macam tu. Dia ke sana ke? Itu ke maksud dia? Oh, okay. Faham. Okay, so kita aim ke sini. Aduh, sikit lagi. Is it too hard? Press E to go on. You can activate easy mode by pressing N. Stands for noob. Tak baik tau. Okay lah. I tekan lah. Tekan E lah. Oh, dia dah bagi clue lah. Tak apalah, off balik. Boleh tak macam tu? Bagi clue pun. Sekejap. Mari kita cuba. Oh, masuk. Yang seterusnya. Kita aim, tembak. Ah, sikit lagi. Lagi sekali. Satu, dua, tiga. Oh, masuk. Selamat datang ke kelas seterusnya. Bersama cikgu Du-du-du-du. Apa tu cikgu? Cikgu nari-nari gitu. Oh, masuk. So, sekarang kita akan belajar salsa ke macam mana ni? Oh! Kenapa ke belakang? Kenapa ke belakang? Cik. Ada. Kenapa dia dah berhenti? Korang! Takut. Satu, dua, tiga. Oh. Saya makin dekat. Janganlah datang. Satu, dua, tiga. Tuan cakap dia menari balik. Ke belakang. Jangan ke sini. Oh! Kiralah. Okay, tak kelakar. Tak kelakar sebab dah tak nampak dia. Ada apa-apa terjadi ke? I dah agak dah. I dah. Sekali. Oh, masuk. Alright. So, kita sekarang dekat kelas apa ni? Kelas salsa ke belly dance? Oh, nasib baik. Kita perlu dapatkan berapa kali ni? Satu, dua, tiga. Alright. Seterusnya. Satu, dua, tiga. Korang, I akan buka mood ni untuk supaya I tak nak salah lagi. Sabar. Satu, dua, tiga. Aduh. Satu, dua, tiga. Asyik baik. Itulah cakap kita dah lepas level ni. Satu, dua, tiga. Yes. Habis. Woohoo! Kita berjaya habiskan. Adakah kita dah habis? School isn't over yet. Oh, tak habis lagi. Time for an exam. Kita ada peperiksaan, ya? Exam room. Okay, kita jom buka macam ni. Siapa tu? Kita kat mana ni? Ha, sudah. Tak cantik ya wallpaper macam ni. Satu, dua. Korang. You can always hold O to turn around. Oh, ke G. Oh my god. Q. Kenapa macam tu takut lah. Tak nak lah pusing. Sekejap eh. Satu, dua. Salah. Siapa ya?
Tak ada apa pun. 1, 2, 3. Ah, asyik baik. Takutlah. Ada apa-apa ke? Tak ada. 1, 2, 3. Ah, silap. Janganlah bunyi-bunyi. 1, 2, 3. Ah, memanglah, memang atas kepala. 1, 2, 3. Ya Allah, takutlah. 1, 2, 3. Sikit lagi. Oh, makin debarlah jantung. 1, 2, 3. Masuklah. Kurang. Tak ada tengok. Not so good ending. Ah, no, you not only failed the test, but you also suffer a gruesome death. Kita pergi sekali, ya. Korang ada cakap kita. Mari kita cuba lagi sekali. I nak try. Sabar, ya. Aduh, I ni pun tak sabar. 1, 2, 3. Ho, masuk. 1, 2, 3. Eh, kenapa macam tu? 1, 2, 3. Oh, masuk. Mother bear. Ah, tak boleh. 1, 2, 3. Oh, besar. Oh my god, exit. Kita keluar, kita dah habis. Adakah kita terselamat? Pukul jam menunjukkan pukul 8 pagi. Mr. Looping. Ah, ni bilik kita. Hai! Oh, dia tak. Dia masih tanya. Ni nama dia Hasik. Kenapa tak ada jalan ni? Jalanlah. Hi, darling. Good ending. A dream, you escape. Oh, tu mimpi je. Okay. Tak kelakar, ya? Thanks for playing. Have a wonderful day. Don't worry, your dog is fine. It was just ketchup. Akhirnya. Press Q to see a cute dog. Eh, game ni tak boleh. Lawyer buruk dia kuat, eh, game ni. Okay, korang, tu sahaja untuk video kali ni. Game ni dia fun. Akhirnya ending kita ingatkan kita punya anjing peliharaan masih hidup. Rupanya dia cuba nak prank kita lagi sekali. Dia tembak dengan sos kecap. Sos kecap ke? Sos tomato. Kita pengen kecap kan? Dan juga, kalau korang nak tengok, korang boleh tengok sekarang. So ni adalah cute dogs tu. So korang, I hope you guys enjoy video kali ni. And if you guys ada any suggestion game lain yang nak I main, korang boleh komen dekat bawah. And macam biasa korang, jangan lupa subscribe, like, comment and share. And if you guys still tak subscribe, make sure korang tekan subscribe button. And yang dah subscribe tu, thank you so much. See you guys in the next video. Assalamualaikum.